mati itu mezahidkan seseorang pada dunia, wa muradiban fil akhirah, dan menggemarkan pada akhirat. Hadis riwayatkan daripada Imam Ahmad radhiyallahu taala anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah insan agung yang telah diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, masalah Sayyidina Muhammad, untuk memberikan kita pedoman hidup di atas muka dunia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka di antara pedoman yang Nabi tinggalkan buat kita ialah hidup di atas muka dunia, hendaklah kita berzuhud di atasnya. Dan kita mesti menanam dalam hati dan jiwa kita gemar kepada akhirat. Kehidupan di dunia ini adalah kehidupan yang jadi fitnah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kehidupan yang jadi ujian pada kita. Al-mal wal banuna zinatul hayatid dunya, kata Allah Subhanahu wa taala. Al-mal wal banun, harta benda dan anak pinak, ialah merupakan fitnah di atas muka dunia. Anak-anak, harta benda dan anak-anak, ia disebut dengan zinatul hayatid dunia, perhiasan hidup di atas muka dunia. Maknanya ialah ia akan menjadi fitnah pada kamu. Sebab kekayaan itu kadang-kadang diukur pada bapa ramai anak, dan di sudut yang lain orang mengukur kaya itu ialah pada kayanya harta. Maka jadilah kehidupan di atas muka dunia ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, orang yang harta banyak, anaknya kurang pula. Sementara orang yang anaknya banyak, hartanya kurang pula. Tak kiralah orang yang kaya harta ataupun dia kaya anak, akan menjadi ujian pada dia, fitnah pada dia. Kecuali orang-orang yang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad menjadikan kehidupan di dunia ini berpedoman. Anak banyak bukanlah satu kesalahan, begitu juga harta banyak pun bukan satu kesalahan. Yang salahnya ialah pada penggunaan dan pada menguruskan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Orang yang harta banyak, hendaklah menggunakan harta untuk jalan menguntungkan dia di akhirat. Begitulah juga orang yang anak banyak, mestilah menjadikan anak-anaknya menguntungkan dia di akhirat juga. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Anak-anak yang menguntungkan kita di akhirat ialah anak-anak yang soleh, anak-anak yang salihah. Maka sebab itu Allah Subhanahu wa taala mengajar kita untuk berdoa dengan Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kepada kami, isteri-isteri kami, zuriat kami, menjadi penunjuk mata hati kami. Dan ya Allah, jadikanlah kami pemimpin orang-orang yang bertakwa. Isteri dan anak-anak, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad,
kalau menjadi penunjuk mata hati kita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, itu ialah merupakan nikmat, di antara nikmat terbesar yang Allah kurniakan kepada kita. Banyaklah orang yang isterinya menjadi ujian pada dia, dan banyak juga orang-orang yang anak-anak menjadi ujian dan fitnah pada dia. Maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, masalah dia ialah isteri dia, masalah dia ialah anak-anak dia. Mungkin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, semua itu Allah Subhanahu wa taala tidak menjadikan sesuatu itu, tak menjadikan sesuatu ujian itu, melainkan kadang-kadang ia disebabkan kesalahan kita sendiri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tujuan daripada perkahwinan ialah untuk mendapat keridaan Allah Subhanahu wa taala, ataupun kita kata tujuan daripada perkahwinan ialah untuk menjadikan rumah tangga ialah ladang pahala. Tetapi banyaklah orang, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang tidak meletakkan tujuan itu pada perkahwinan. Banyak orang meletakkan tujuan perkahwinan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang menikah sampai masa aku pun nak nikah juga. Akhirnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang dicari ialah bukan calon yang ditunjuk oleh Rasulullah. Nabi sebut tunkahul mar'atu di arba', dikahwini wanita itu kerana empat, limaliha wali jamaliha wali hasabiha wali diniha fazfar bidatid din taribas yadaka. Kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, seorang perempuan itu dikahwini kerana empat. Yang pertama kerana harta dia. Yang kedua kerana kecantikan dia. Yang ketiga kerana keturunannya. Yang keempat kerana agamanya. Nabi kata pilihlah yang ada agama. Taribas yadaka, kamu akan beruntung. Jadi bila mana kita tengok pada hari ini, orang tak cari hak agama. Orang cari hak kerja apa, orang cari hak comel, orang cari yang ada keturunan barangkali. Yang Nabi kata pilih yang ada agama tu tak dicari. Sedangkan agama tu paling penting sekali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Akhirnya jadilah seperti mana yang telah terjadi. Kahwin tak bahagia, menjadikan peratus perceraian lebih tinggi daripada perkahwinan. Nikah nak cerai. Pasal dia tak cari yang ada agama. Contoh yang paling mudah, orang yang nikah nak cerai agama ni, dia kena, dia akan tanya, boleh baca Quran tak? Bismillahirrahmanirrahim. Kalau jawapannya boleh baca ustaz tapi gagap, hang tak pilih agama, hang pilih hal lain. Baca Quran, Quran pun merangkak-rangkak, berarti tak pilih agama. Kalau terjumpa macam tu, dah berkenan di hati, buat syarat baru. Boleh baca Quran, boleh kahwin. Tak boleh baca Quran, tak boleh kahwin ni. Saya berkenan lah dekat kamu. Tapi satu ya yang saya pentingkan, Quran kena boleh baca. Jadi subhanallah, pasal apa penting Quran boleh baca? Sebab dia nak mengajar anak kita. Mana-mana orang yang dia besar dengan ibunya mendidik dia, ibunya ialah guru Quran dia, jadi membesarlah anak itu sebagai anak yang baik. Sebab baik anak-anak ni duduk pada didikan ibu.
Macam mana mak bentuk kita, begitulah jadi kita. Maka sebab tu kata ulama, al-ummu madrasatun in addatha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seorang ibu itu ialah sebuah sekolah, jika kamu mempersiapkan dia sebagai sebuah sekolah. Jadi kita nak bagi dia jadi sekolah, yang pertama sekali dia kena boleh baca Quran. Nanti dia akan, dialah yang akan ajak anak kita membaca Al-Quran. Bukan sekadar boleh baca, tapi boleh baca dengan elok. Baca, boleh baca belakang kot. Boleh baca dengan elok. Tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina. Sebab itu Imam Ahmad radhiyallahu taala anhu, orang tanya dia, wahai imam, kami nak tanya, anak tuan itu, anak perempuan tuan itu nak bagi kahwin dengan siapa? Jawapan Imam Ahmad, li rajulin salih, untuk orang yang salih. Tu kata orang, tu makna pilihan agama. Kita nak cari, nak cari menantu laki-laki pun orang yang soleh, nak cari menantu perempuan pun orang yang soleh. Kata Imam Ahmad, kalau pilih orang soleh, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, in ahabbaha akramaha, wa in maghadaha lam yuzlimha. Kalau kamu cari orang soleh, kalau dia cinta pada anak kamu, dia akan memuliakan anak kamu. Kalau dia benci pada anak kamu, dia tak menzalim anak kamu, tu orang soleh. Itu pedoman Nabi SAW terhadap tujuan kehidupan di atas muka dunia. Ini bab kekeluargaan yang disebut dengan anak pinak. Anak-anak yang baik lahir daripada keturunan yang baik. Bagai contoh, kalau seorang tu soleh tapi isterinya tidak soleh, tak mungkin dapat melahirkan anak yang soleh dan soleh. Tak mungkin. Sebab orang perempuan ni, Al-Quran mengumpamakan orang perempuan seperti ladang. Atau masa di Madinah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, timbul isu orang Yahudi mengatakan anak-anak yang dilahirkan juling sebab dia menjimak isteri daripada belakang. Al-Quran tak setuju, Allah tak setuju, tak betul. Turunlah ayat, fa'tu harthakum anna syi'tum, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Datangilah ladang ikut suka kamu. Jadi Allah Subhanahu wa taala memperumpamakan orang perempuan itu sebagai ladang. Isteri kita ialah ladang kita. Fa'tu harthakum. Al-Quran kata harthakum, datangilah ladang kamu ikut suka kamu. Berarti perempuan adalah tempat orang lelaki menanam benih dan zuriat. Kalau benih elok sekalipun, ladang tak subur, tanah tak elok, tak tumbuh. Tu Quran memperumpamakan. Maka anak-anak yang ramai tapi tak dibesarkan dalam didikan yang baik, daripada pilihan terbaik, tak akan menjadi anak-anak yang jadi penunjuk mata hati. Suruh cari bini yang baik ni, Nabi sebut, takhayyaru linutfikum. Pilihlah untuk nutfah ni ialah mani kamu. Carilah, pilihlah untuk kamu, di mana kamu nak tanam benih kamu. Pilih. Nabi suruh pilih perempuan untuk menjadi ladang yang baik, tempat tanam benih yang baik. Tu maksud saya, soalan Sina Muhammad, kalau orang tu harta, kalau orang tu anaknya banyak tapi tidak ada proses yang baik untuk menjadikan mereka penunjuk mata hati, maka anak-anak akan jadi fitnah dan ujian.
Begitu juga harta benda. Harta benda ni Allah Subhanahu Wa Taala bagi pada kita bukan untuk simpan. Harta benda Allah bagi untuk kita menjadikan dia kebajikan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Simpanan yang terbaik ialah di sisi Allah. Bukan dalam bank. Simpanan yang terbaik ialah simpanan di sisi Allah. Tempat yang paling selamat menyimpan dan orang tak curi ialah menyimpan di bank Tuhan. Kita simpan di bank apa pun, semua ada isu-isu skema hilang duit. Tapi kalau kita simpan pada sisi Allah, tetap tak hilang. Macam mana masuk simpan di sisi Allah tu? Sedekah. Buat kebajikan, buat pelaburan untuk akhirat. Walaupun kita bagi tak banyak, tapi kita bagi. Hari-hari kita transfer RM5, RM1. Tapi RM1 bukan nilai RM1, RM10. RM5 bukan nilai RM5, nilainya RM50. RM10 bukan nilai RM10, RM100. Tu yang dikatakan kayanya Allah. Ada tak mana-mana bank boleh bagi keuntungan pada orang tu? Satu balas 10. Allah bagi siap. Man ja'a bil hasanati falahu bi asri amsalha. Siapa yang bagi satu, Allah balas 10. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, buat kebajikan. Setiap pagi kalau tak fikir apa nama tak mana. Kalau memang yang subuh soalan Sayyidina Muhammad, kita boleh bawa duit bulan tabung. Kalau jalan tabung masjid, mula pagi sebelum kita keluar pergi kerja, buh di tabung Tuhan. Dia panggil sedekah subuh. Ini kan satu, satu benda yang kita jadikan dia agenda. Ataupun buh buat tabung di rumah soalan Sayyidina Muhammad. Hari-hari buh seringgit, RM1, tak sama banyak. Tapi hari-hari buat RM30 soalan Sayyidina Muhammad, member di tabung masjid. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bak lepa nak kira susah tu, bak lepa. No? Duit RM1 nak kira susah tu, payah lambat lah. Tu bak lepa. Tapi bak kita tu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hari-hari bersedekah. Jadi subhanallah, pastikan kita dah banyak simpanan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Macam mana nak buat, nak bagi boleh buat ni? Nabi kata kafa bil mauti muzahidan fid dunya. Cukuplah mati itu menzuhudkan kamu pada dunia. Kalau lu fikir-fikirlah, duit lambeng tu agak-agak semua dan guna semua kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rasa-rasa tak dah, kita mati duit dah lagi. Lepas tu kita kata tak apa, soal sayyidina Muhammad nanti anak-anak mereka tolong buat balikan kat kita kalau mereka nak buat. Sebelum kita jangka mereka nak buat, kita buat dulu. Contohlah soalan Sayyidina Muhammad, contoh dalam follow talk kena plan lah. Yang pertama, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang pertama, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Duit ni jangan bagi beku. Duit jangan bagi jadi beku. Mana duit tu kita kena cairkan. Cairkan duit ialah dengan kita buat keluar, kita bagi. Mungkin macam ni kita boleh buat pun. Duit ada RM120,000 kata pihak. Ambil RM40,000, RM30,000 soalan Sayyidina Muhammad, buh dalam satu akaun asing. Hal ni habuan sedekah.
hak ni apa kami nak guna, kami nak makan, apa-apalah masalah Sayyidina Muhammad, ataupun kita nak bahagian, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, bahagian kita nak, kalau kita mati nak tinggal kat waris, hak ni dah darah. Tapi hak ni sedekah ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. 40 ribu tuan-tuan, contoh saya kata, kalau 40 ribu lambat-lambat pun nak habis sedekah tu. Kalau sedekah RM1 betul ya, lambat. Kalau RM5 lah cepat sikit, RM10 cepat, kalau RM50 lagi cepat, RM100 lagi cepat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, berarti duit cair kena ada. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dalam bian 40,000, contoh buat keluar 1,500, buhlah kepek duit. Hani haban orang minta salli ala Sayyidina Muhammad, ataupun haban nak bagi. Kalau bagi 50 pun lambat nak habis pun. Habis pun ambil pula, habis pun ambil pula. Sebab ada orang tuan-tuan, soalan Sayyidina Muhammad, dia tak simpan duit cash. Duit dia duduk dalam kad bank dia. Dia nak bayar apa dan bagi dekat cashier, cashier yang rap bayar. Lepas tu bila orang minta cash, boleh bagi. Takkan nak bagi kad bank kot. Bagi kad bank kaya dia lah pula, kita tak kaya lah pula. Ha, tu pedoman, tu pedoman yang saya boleh titip kat tuan-tuan. Soalan sana, duit cash mesti ada, hak ni nak bagi ke orang. Tapi kalau kita mentabat keyakinan tinggi, boleh buat lebih daripada tu. Tengok Rasulullah, Rasulullah Masya Allah, Rasulullah tidak pernah menyimpan untuk esok. Hari ni Nabi berhabis siap, esok hal lain pula. Tu, tu makam tawakal Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Tu makam tawakal Rasulullah. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Makam kita, kita ukur lah. Tapi tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Masya Allah. Ha, ni yang dia kata, jadi macam mana boleh kita buat tu? Sebab kita fikir, aku nak mati, aku nak simpan pun belum tentu aku boleh guna semua. Duit yang ada kat aku, masalah Sayyidina Muhammad, aku nak guna untuk akhirat aku. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Duit yang ada kat aku, aku nak dia jadi pelaburan aku yang guna di akhirat esok. Sebab beli syurga ni, dia kena belikan diri dan harta. Beli syurga, dia kena belikan diri kita dan harta kita. Lepas tu dalam Quran tu sebut, Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi'anna lahumul jannah. Maksudnya Allah subhanahu wa ta'ala membeli diri kamu dan harta benda kamu dengan syurga. Tu Tuhan Abang. Nak beli syurga, beli dengan diri, beli dengan harta. Beli dengan diri macam mana? Diri kena bagi jadi bernilai. Macam mana diri jadi bernilai? Kata Pak Sumit, diri bagi jadi mah. Itu makna diri jadi berharga. Diri berharga ni macam mana? Diri yang berguna untuk orang lain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Diri yang berguna untuk orang lain. Cuba kita fikir, apa aku boleh buat aku guna untuk orang. Kalau zakah tadi pun masuk, termasuk dah diri berguna untuk orang. Maka sebab itu Nabi kata, ni'mal malu salih lirajuli salih. Sebaik-baik harta yang baik duduk dekat orang baik. Harta ni yang terbaik duduk dekat orang baik. Seorang baik, dia akan menggunakan hartanya untuk manfaat orang.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya belajar, Tuhan ajak beberapa perkara. Bukan saya nak cari, tapi Allah bagi pelajaran. Ada seorang orang kaya, datuk. Dia datuk, bini datuk. Dia datuk. Kalau dia dapat datuk, bini tak dapat, dapat datin. Ni dah datuk, bini ni, dia datuk, bini pun datuk. Tuan-tuan tahu, salah Sayyidina Muhammad. Ni kaya raya ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kaya raya. Kita sedekah kot ni ya. No. Dia kata setiap bulan dia infak 10 hingga 12 ribu untuk orang, untuk rakyat Palestin. Sebulan dia hantar dua kali duit pergi sana. Tu hak kemah-kemah pelarian. Tu orang kaya. Sa'adah Sayyidina Muhammad. Dunia pun kaya, akhirat pun kaya. Allahu Akbar. Lepas tu dia cari mana-mana tahfiz. Dia support bahan mentah. Tu hak nu, hak sana, hak sana, hak sini, hak sini. Tu orang menggunakan harta untuk akhirat. Tu kaya raya tu. Tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ha, tu baru betul. Ada satu orang juga saya jumpa. Ni datuk juga. Dulu waktu mengajak ke kampung, dulu tak jumpa datuk. Bila mengajak sampai ke Kuala Lumpur, jumpa datuk selakah. Parah. Datuk tu, datuk ni. Tapi datuk-datuk ni semua bagi pelajaran kat saya. Seorang datuk ni, masya-Allah Sayyidina Ahmad, dia puasa di Madinah setiap bulan. Dia pi puasa 13, 14, 15. Pi puasa hari putih di Madinah, puasa dengan Rasulullah, buka puasa dengan Rasulullah. Tuan-tuan, kalau kita anu tak pi kok tiap bulan kok. 3 tahun sekali baru sampai pi. Ni tiap bulan. Pi puasa di Mekah 3 bulan. Pi ke Madinah buat umrah, balik setiap bulan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tu makna menggunakan duit untuk Allah. Tak masalah ha? Kalau pi sana, pi Mekah, guna duit untuk Allah, salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pergi naik bisnes kelas tak ada masalah. Guna untuk Allah. Untuk Allah jangan kedekut. Bagi. Guna. Tapi kalau guna untuk dunia, itu kena kedekut. Kalau nak naik flight, pergi Jepun, duduk kelas pertama, tu kena kira sikit. Nak pergi berjalan, ya, tapi duduk kelas, duduk bisnes kelas, tu kena kira, kena kedekut lah tu. Tapi kalau nak pergi Mekah, jangan kedekut. Ada duit, guna untuk Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, subhanallah. Jadi apa menyebabkan kita jadi gemar ni kepada akhirat dan jadi zahid dengan dunia? Mati. Banyak orang kena tipu, duk simpan duit, simpan duit, simpan duit, lepas tu mati habis. Kita kena perhabis duit sebelum mati. Boleh kata macam tu? Salah tak kalau saya kata macam tu? Kita kena perhabis duit sebelum mati. Kena jangka lah. Aku ni tara ni rumah kot. Soalnya saya nama Muhammad. Jadi, sementara aku nak mati, sementara aku hidup ni, sebelum mati ni, aku nak perhabis untuk duit aku untuk sana. Soalnya saya nama Muhammad. Maka tuan-tuan, subhanallah, semua itu mampu kita buat kalau kita letak mati dalam diri. Kalau letak hidup dalam diri, ha, tak boleh buat. Nak hidup lagi, nak hidup lagi, tak boleh buat. Tapi kalau nak mati dah, ha, tu boleh buat. Sebab sebenarnya masalah Sayyidina Muhammad, perkara yang menjadikan seseorang boleh menginfak, bersedekah, ialah kalau letak tujuan daripada hidup ialah mati. Tunggu masa bila nak mati ni, masalah Sayyidina. Kawan-kawan habislah seorang. Ada mati muda, ada mati tua. Kita tua ni tak mati lagi kita ni. Bila nak mati? Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Bila sebut-sebut tu,
hey, malam ni pemati. Teringat aku. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ish. Lepas tu tidur lagi takut malam ni mati. Sedap-sedap pagi esok, selit dia macam alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan aku lepas dia matikan aku. Pada dialah kita kembali semua. Alhamdulillah tak mati lagi. Lepas tu kata pula, hari-hari ni Imam mati. Hari-hari macam tu. Soalan Sayyidina Muhammad, bila masa dia akan sampai? Jadi sebelum mai masa mati, buatlah kebajikan sebanyak-banyaknya. Terlebih-lebih lagi ialah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Orang yang ada harta, orang yang ada duit, buatlah peruntukan terbaik untuk balik bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. اللهم نبر قلوبنا بهداتك اللهم نبر قلوبنا بهداتك اللهم نبر قلوبنا كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم تعالى صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم